Bab 2 Asas Terminal Window Bahagian 2. Signals, Code Base, Experts dan Market adalah tab tambahan yang telah ditambah baru-baru ini ke Terminal Window. Tab Signals adalah perkhidmatan yang membolehkan sesiapa sahaja menjadi pembekal isyarat dan menjual isyarat dagangan atau melanggannya dan mengikuti strategi oleh pedagang yang berpengalaman. Tab Code Base membolehkan untuk mengakses pangkalan kod yang disiarkan di MQ-L4 Community secara langsung dari terminal pelanggan. Anda boleh memilih EA, indikator atau skrip yang diperlukan pada tab ini, memuat turun dan memasangkannya pada carta dengan segera. Tab Experts memaparkan maklumat mengenai fungsi EA yang dilampirkan termasuk membuka atau menutup posisi dagangan dan mengubah pesanan. Tab Market adalah kedai aplikasi berbayar dan percuma di mana pedagang boleh mendapatkan akses kepada beratus-ratus robot yang dihasilkan untuk tujuan dagangan, indikator teknikal dan produk-produk lain. Terima kasih kerana menonton.